Seperti dijanjikan, hari ini Menteri Besar Selangor mengumumkan garis panduan penjualan arak membabitkan umat Islam. Menurut Tan Sri Abdul Khalid Ibrahim, kerajaan negeri tidak tunduk kepada cadangan PAS berhubung kaedah larangan jualan arak di kedai serba nikah di Selangor. Sebaliknya, sistem kawalan sendiri oleh pemilik kedai serba nikah dipilih untuk digunakan. Keputusan itu dicapai selepas pertemuan dengan wakil kedai serba nikah pagi tadi. Menurut Tan Sri Khalid, mekanisme kawalan sendiri itu adalah cara terbaik mengawal penjualan arak di kedai serba nikah termasuk 7-Eleven dan KK Group of Companies khususnya di Shah Alam. Dan maknanya di tempat-tempat yang mana dia rasa tidak perlu menjual minuman-minuman keras, tidak dijual dan tidak juga display ataupun meletakkan barang-barang untuk jualan. Tambah beliau, tempoh sebulan diperlukan bagi meneliti garis panduan yang sesuai berhubung mekanisme kawalan sendiri untuk diluaskan ke kedai serba nikah lain seluruh Selangor. Dengan itu, tidak wujud keperluan mengadakan undang-undang kecil larangan penjualan arak kepada umat Islam. Pelaksanaan mekanisme kawalan sendiri itu akan dimulakan dengan 17 kedai serba nikah sebelum diluaskan ke semua 52 kedai serba nikah di Shah Alam. Kita ikut dan kita akan tengok sebulan macam mana. No, now we just wait for the after one month we see how it goes and see whether this self regulatory mechanism can really work or not. Isu penjualan arak di kedai serba nikah di Selangor menjadi kontroversi apabila Esko Kerajaan Negeri Selangor Ronnie Liu bertindak ala gangster mengarahkan penguatkuasa Majlis Bandaraya Shah Alam MBSA memulangkan arak yang sudah disita. Mengenai tindakan PAS Selangor mendesak beliau ditukarkan portfolio kerana campur tangan dalam penguatkuasaan larangan jualan arak kepada umat Islam, Esko Berkenaan Ronnie Liu menyifatkan ia dibuat kerana tertekan. Beliau juga menafikan hubungannya dengan Datuk Dr. Hassan Ali Renggang berikutan isu itu. Very good. We work together on a lot of issues. Even this issue pop up, you're okay? This issue would not in any way severe the relationship between Dr. Hassan Ali and me. Bagaimanapun, Timbalan Pengerusi DAP Selangor pula menyelar sikap Datuk Dr. Hassan Ali. Everyone knows that he has ambitions. What are ambitions? How he wants to arrive at his ambitions, we are not sure. And he's a very experienced politician. I mean, he's not a first-timer. He's a very experienced politician. He knows when he makes an open statement like that, an attack, open attack against a fellow exco, what are the consequences? He's not stupid. Sebelum ini, PAS Selangor mencadangkan jualan arak di kedai serba nikah di kawasan majoriti Islam dilarang sesuai dengan Enakmen Jenayah Syariah Selangor 1995. Tindakan Ronnie Liu menghalang penguatkuasa MBSA bertindak terhadap kedai serba nikah yang berbuat demikian membawa kepada desakan supaya beliau ditukar dari portfolio yang dipegangnya. Selangor hari ini memutuskan tidak wujud keperluan sebarang undang-undang baru berhubung penjualan arak di negeri itu. Sebenarnya penjualan arak akan berpandukan kepada kesedaran penjual sendiri terhadap permintaan pembeli dari kalangan orang Islam dan remaja. Dan ini sekaligus menolak cadangan PAS berhubung draft undang-undang kecil melarang kedai serba nikah dan premis perniagaan menjual arak di kawasan majoriti penduduk Islam. Sebenarnya di tempat-tempat yang mana dia rasa tidak perlu menjual minuman-minuman keras, tidak dijual dan tidak juga display ataupun meletakkan barang-barang untuk jualan. Tan Sri Khalid terdahulu mengadakan perjumpaan dengan wakil Majlis Bandaraya Shah Alam, syarikat kumpulan KK dan kedai 24 jam 7-Eleven di Shah Alam. Kata Menteri Besar, mekanisme kawalan sendiri adalah cara terbaik untuk mengawal penjualan arak di kedai serba nikah. Pelaksanaannya akan dimulakan dengan 17 kedai serba nikah bermula dari Seksyen 1 sehingga 24 dan kemudian akan diluaskan ke semua 52 kedai serba nikah di Shah Alam. Tempoh sebulan akan digunakan untuk meneliti garis panduan yang sesuai berhubung mekanisme kawalan sendiri untuk diluaskan ke kedai serba nikah lain seluruh Selangor. Dengan itu, Tan Sri Khalid berkata tidak wujud keperluan untuk undang-undang kecil melarang penjualan arak. Kita ikut dan kita akan tengok sebulan macam mana. No, now we just wait for the after one month we see how it goes and see whether this self regulatory mechanism can really work or not. Isu penjualan arak di Selangor menjadi kontroversi apabila Esko Ronnie Liu didakwa menghalang penguatkuasa MBSA
dari mengambil tindakan terhadap kedai serba neka yang menjual arak. Tindakan itu juga menyebabkan PAS Negeri menuntut Kerajaan Negeri menarik balik portfolio Roni sebagai Esko Jawatan Kuasa Tetap Kerajaan Tempatan, Kajian dan Penyelidikan Negeri.